في حديث عن جابر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي يا جابر ما لي اراك منكسره قلت يا رسول الله استشهد ابي قتل يوم الاخذ وترك عيالا ولدينا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أبشرك بما لقي الله به أباك؟ قال جابر قلت بلى يا رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما كلم الله أحدا قط إلا من وراء حجاب وأحيا أباك فكلمه خفافا فقال الله عز وجل: يا عبادي تمني علي أعطيك قال, قال يا رب تحييني فاختلف في الثالثة قال ربي عز وجل أنه قد سبق مني إنهم إليها لا يرجع قال جابر وأنزلت هذه الآية ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون أو كما قال رواية الإمام الترمذي. Daripada بن عبد الله dia kata Jabir dia cerita dia ya satu hari laki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari nabi mari cari dia mari jumpa dengan dia nabi mana nabi nabi, nabi dengar para sahabat ni dia ambil berat apabila dia dengar berita tak model, berita tak comel sikit kena dengan sahabat dia pergi cari Jadi dia pergi tanya khabar itu sifat Rasulullah Apabila dia bicara jumpa dengan Jabir, maka Nabi kata apa? Kau laliyah Jabir. Kata Rasulullah kepada Jabir, Mali arah kamu kasiron. Wahai Jabir, Bapa ni, aku tengok mu ni, muka ni, nampak muram, nampak sedih, muka Aku tengok muka mu nampak sedih, nampak muram, berduka cita. Muka mu ni menggambarkan nampak seolah-olah muka ni amat duka cita, amat sedih. Bapa ni, ma'arakah. Apa yang menyebabkan kamu menjadi sedih? Ha, ah tengok si Rasulullah tuan-tuan. Rasulullah ni dia ke ditang, dia tengok muka sahabat ni dia tahu dah. Ni contoh sebagai seorang pemimpin. Kita lah ni pemimpin lima tahun sekali baru jumpa. Ha. Lima tahun sekali. Pada tunjuk tangi. Jumpa boleh lima tahun pula. Betul tak? Dia cari sahabat ni sebab kita juga tak ini, tak ni kalau jemaah-jemaah masjid ni dia kena tahu tengok mari tak mana tak mari dia tanya khabar siapa, apa tak mari ni kalau betul-betul yang bertanggungjawab dia tanya siapa dia tak mari jemaah semua ni tak mari ni kerana ada video ke tak mari kerana ada mek ke tak mari ada kerana ada masalah apa dia tanya itu sebagai seorang pemimpin Nabi begitu juga dia cari Jabir maka dia tanya tengok kata Jabir mali ara kamu kasiran apa aku tengok muka mu berdekat berdepa-depa qultu ya rasulullah lalu Jabir beroyak kepada rasulullah Jabir kata ustushidu abi qutila yaumal uhud ya rasulullah rasulullah pun tahu bahawa ayah saja baru saja meninggal dunia dalam peperangan uhud ha. ayah saya ni baru saja meninggal dunia mati terbunuh dalam peperangan Uhud. Rasulullah pun tahu, Tuhan pun tahu. Dan ini yang menyebabkan saya berduka cita. Wataraka'iyalan waladainan. Dan ayuh saya ni mati dalam peperangan Uhud ni. Dia telah meninggalkan anak yang lama. Ayyalan, dia tinggalkan anak lama. Bercerecek anak dia. Dia ni hak sulung. Seolah-olah ayah dia ni meletakkan bebel ke atas dia. Dia menganggap begitu. Dia merasakan bahawasanya ayah dia ni meletakkan beban kepada dia. Meninggalkan adik-adik yang ramai, yang cucu-cucu, seolah-olah dia yang kena jaga adik-adik. Waladainan, bahkan ayah dia ni banyak buta dengan orang. Ayah dia buta dengan orang. Jadi seolah-olah dia menganggap ayah dia ni mati dalam medan peperangan ini seolah-olah meletakkan bebanan kepada dia sepanjang dia hidup. Jadi dia sedih. Yoyak kepada Rasulullah. Eh, sebab tinggal ke Rama. Nah ini. Ini tuan-tuan. Ini seorang anak. Ini sahabat Nabi. Ini bukan orang main-main. Apa tu lagi kita orang biasa. Ini lagi dah kejap. Sahabat Nabi lagi ni. Dia merasakan bahawa ayah dia ni. Meninggalkan bebanan kepada dia. Ni. Tinggal adik kita ni. Hak sulung. Nak adik-adik. Eh, kita lah ni mana kita cara ke adik-adik mengaku-aku mm, lah, ada adik sini susu hobi sama dua setakat lima puluh riyal seratus riyal boleh beli adik susu tengok rabai susu habis rakok tu susu lima puluh riyal setakat lima makiak jamu lima puluh riyal seratus riyal dua ratus riyal boleh lah dah tanggung lagi hari, hari tak ada orang yang boleh tanggung kita ada berbenek juga ada anak bini juga boleh tanggung lima puluh riyal jadi begitu juga dengan Jabir ni, soal berbenek apa dia Kalau Nabi SAW apabila Jabir kata begitu Maka Nabi pun kata kepada Jabir, "Afala ubashshiruka bima laqiya Allahu bihi abak?" Wahai Jabir, "Mono dak kalau aku cerita kepadamu berita gembira berkenaan dengan ayahmu ni apabila berjumpa dengan Allah?" Mono dak aku nak cerita kepadamu bahawa ayahmu ni hok modok kata membebai kamu ni, bagaimana kau duduk ke ayahmu apabila dia pergi jumpa laqiya Allahu bihi abak? Apabila ayahmu pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kala Jabir, maka kata Jabir, kultu bala ya Rasulullah. Jabir kata, iya ya Rasulullah, ceritakanlah kepada Ambu. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma kallam Allah ahadan qattu illa min warai hijab. Nabi pun kata, Nabi kata, wahai Jabir, aku nak ayat kamu, Allah subhanahu wa ta'ala ni, dia tidak akan bercakap dengan mana-mana manusia. Dia tidak akan bercakap dengan mana-mana hamba-hamba dia, walaupun Nabi sendiri pun. Dia tak akan bercakap dengan Nabi walaupun dengan malaikat sekalipun illa min warai hijab. Malaikat melalui hijab. Allah. Dengan malaikat Jibril pun dia bercakap tidak secara langsung. Mana-mana makhluk-makhluk ni Allah ni makan Allah ahadun qattu illa min warai hijab. Walaupun Nabi sendiri pun. Dengan Nabi Musa dia bercakap melalui hijab. Wa ahya abaka fakallamahu kifafan. Sedangkan ayat mula ni Lani ayamu dihidupkan oleh Allah Ayamu lani hidup oleh Allah Bahkan dia bercakap Dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kifafan secara langsung Secara face to face Dengan Allah subhanahu wa ta'ala Ini manusia pilihan pertama yang Allah pilih Di kalangan mana-mana hamba-hamba Allah Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala Bercakap dengan hamba Dia kali pertama Secara kifafan Secara face to face Doa istimewa istimewanya ayamu ni antara hak mu kata ayah mu tinggal bebel ke mu tinggal hutan ni ni sebenarnya ayah mu bukan sebarangnya antara makhluk Allah yang pertama bercakap dengan Allah secara kifafan secara bersemuka ha nah, Bak antara perkataan percakapan di antara Allah dengan ayah Abdullah Jabir ni ayah kepada Jabir ni faqala Allah taala faqala Allah Allah berfirman kepada ayah dia Allah pun hidup aja dia. Ha, Allah kata kepada ayah Jabir, ayah Jabir, ya ibadi tamanni alayya. kata wahai hamba-ku, apa yang mu cita-cita dalam hati ni sebelum mu mati? Apa hak hasrat yang terbuku dalam hatimu ni, hak tidak terpunai? Mu mitoklah. Kau mana mu sebelum pergi ni, mu sebelum mu ada cita-cita mu nak nak gabde, tiba-tiba hasrat mu tidak tercapai. Oleh itu tuh kata, taman ni alaiya mitok dengan aku, aku akan utik, aku akan bagi, aku akan tunai, kata Allah. Sebab kita lah tuan-tuan, kita mati, kita nak mati ni, kita tak ada benda yang kita tersurat. Masa kita ditarik napas, mungkin kita tak nak sepak nak bagi harta sakoh. Ataupun kita tersepak kita nak bagi apa-apa perkara nak nasihat kepada anak bini kita. Ataupun kita tidak nak sepak nak royak tentang hutai-hutai yang kita telah kita tinggalkan. Tak ada nak royak. Ada benda yang terhasrat. Yang terkubu, yang terkubu, yang terbuku dalam hati ni. Tak ada nak royak tiba-tiba mati. Begitu dia juga. Allah kata kepada Jabir. Allah kata kepada Abdullah, Ayah Jabir. Apa yang tersirat, mu royak. Ha. Eh? Apa tamanna alayya kita kat aku dia kata uktik aku akan bagi Nah itu asal hebat dah hebat. Kala kata Abdullah ayah Jabe, kala ya Rabb tuhiini waktu lepas salisa, ya Allah kalau begitu hidupkanlah aku untuk kali kedua, untuk aku dipulangkan ke dunia. Kalau begitu permintaan ilmu kata ya Allah oleh itu aku minta supaya aku dihidupkan agar aku dapat hidup semula di atas dunia. Tujuan aku bukan nak bermewah-mewah, bukan nak suka-suka, bukan nak bergelak ketawa, tetapi aku nak masuk perang kali kedua di medan, medan, perang syahid supaya aku mati kali kedua di medan syahid kerana aku rasa kerinduan untuk mati dalam medan perang. Niat dia molek. Bukan niat nak mari tanding pilihan raya. Eh? Atau niat mari nak nak buat kena ke orang atas dunia ni. Atau niat mari nak no, nak no, nak no sesak ke tugas dengan anak no ini. Eh? Atau mari atas dunia nak nyusah ke Mari semata-mata untuk nak no hidup supaya dia boleh pergi kali kedua dalam medan pergi dan dia mati syahid. Sebab dia rindu untuk mati syahid. Dia minta dengan Allah. Tuh ini faktul faktul fak fa-okhtalafa fis-salisah maka Allah kata qala rabbi azza wa jalla lepas dia kata gitu Allah pun berkata kepada dia Allah berfirman annahu qad sabaqa minni innahum ilaiha la yarju dia kata annahu demi sesungguhnya demi aku eh qad sabaqa minni sejak azali lagi aku sudah kata mana-mana manusia yang diberi Hidup peluang hidup atas dunia Dia tidak akan Hidup kali kedua di atas dunia Itu sejak azali lagi aku sudah bersumpah Aku tak akan bagi Kali kedua manusia hidup walaupun meminta Walaupun aku suruh meminta Tapi aku sudah sejak azali lagi Sejak aku belum cipta manusia sebelum aku cipta Dunia lagi, aku sudah menyatakan Bahawa setiap manusia Yang didatangkan ke dunia Sekali itu ya, diberi peluang sekali ya tidak ada baik setara mana walaupun nabi setara mana walaupun malaikat sekali je aku bagi peluang sekali tu je aku tak akan balikkan semula inna annahu qad sabaq minni innahum ilaiha la yarji' dia tidak akan dikembalikan kata dunia kita ni tuan-tuan sekali je aku tu bagi tuan-tuan baik setara mana hanya diberi peluang sekali je tuan-tuan nak -tuan, pergi perangah ke piland nak beri perangai tak comel, beri perangai kau comel dia kira nak berubah supaya jadi orang baik kira eh kita nak mati ni tak boleh lah mana tuan tuan tengok di India tu siapa suka eh tiba-tiba juga lukis sana tu tak tahu kubur mana nak balik 24 lepas ni boleh India 23 tak boleh berlaku Allah Subhanahu wa taala tetap dia akan berlaku di bawah kita. Kita berlaku kita juga. Eh? Jangan hidup sedap. Jangan hidup sapala. Nah. Nah. Sekali itu ya. Peluang kita tu bagi ini sekali ni. Tuan-tuan nak baik, tuan-tuan nak -tuan, buat amal ibadat, buatlah. Tuan-tuan nak -tuan, sedekah, buatlah selain. Nak baik buatlah selain. Jangan sapa kali kedua. Sebagaimana Allah firman dalam surah Al-Mu'minun hatta iza jaa ahadahumul maut apabila seseorang itulah sampai akan ajal dia qala rabbi irjau maka dia akan berkata kepada Allah kita setiap kita ni tuan-tuan Allah tolong ya kita akan koyak kepada Allah lepas kita mati saja kita akan koyak kepada Allah kita akan kecek dengan Allah apa yang kita kecek qala rabbi irjau ya Allah ya tuhanku Balikanlah aku semula ke dunia So kita balik Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, baliklah. Aku semua dah tahu. Untuk apa? Kita minta nak balik atas dunia. Masa umur aku perlu yang dulu umur dua berapa? Eh? Aku perlu yang umur. Sudah daripada umur 40, umur 30, umur 40, umur 50, umur 60, umur, umur 70, umur 80. Apa yang kamu buat? Apa yang Ya, kan umur kamu. Umur tidak pernah menjadi sebagai hamba yang baik. Eh? La'alli akmala saliha pima taraktuh. <-tuh> untuk kita minta nak Allah supaya kita nak balik atas dunia tu kita buat balik buat kalau oh, kita duk balok selama kuning orang Nak buat baik siram balok so, aku duk pecah orang jadi puak-puak puak puak, puak, puak. Eh? kita ni duk tuan-tuan semakin kita besar piuh, semakin besar serba semakin mari masjid semakin jahat kita apa ni eh apa ni semakin kena semakin besar Ha? Eh, besar amalnya, surah mari majlis semua. semakin hari semakin rombong, semakin hari semakin tak takabur kita. Apa ni? Ni tuan-tuan. Bukan kau kita kau kurai, kau kurai. Kita akan merasakan diri kita ni kau kurang kau tidak Eh? La'alli a'mala saliha fi ma Supaya aku dapat buat amal kebaikan. Amal salih ni maknanya ikut benar benda dia buat benda salih. Tak kira lah. tahun taraktu semasa mana aku duduk atas dunia dulu, aku tinggal. Aku tak buat benda baik. Aku tak buat. Aku tak pernah buat benda baik ni. Semaya aku tak pernah mari. Orang yang ngajar aku tak pernah dengar. Aku doa akhirnya nak penatai, duduk akhirnya nak korek. Jopo nate sepak jopo ni macam-macam Allah. Dia buat kutip balas orang, buat nak orang. Allah Allah Eh? Maka tu dia jawab, kalah. Tidak sekali ya Allah bagi peluang. Tak ada. Inna kalimatun huwa qa'iluha. Min wara'ihim wara, wara barzakun ila yawmi yubasun. Itu kata-kata sia-sia. Kata-kata yang keluar daripada mulut kita untuk kita balik minta dengan Allah. Itu sia-sia. Maka Allah kata kepada kita. Eh? Wa min wara'ihim barzakun ila yawmi yubasun. Mududuklah. Mudu Kekalah dalam kubur. Pak mau duduk ni siapa kepada hari mati. Eh? Ha. Kalau mu molek paman sakulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Kalau mu masuk mudu atas dunia mu wak molek sekali aku wi peluai kepada mu maka mu orang yang berjaya. Tetapi waman khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Tapi kalau mu wak benda tak molek sepanjang yang hidup atas dunia ni tidak ada benda pun kebaikan yang, buat bahkan yang menyusuh ya, orang okay? yang hidup atas dunia maka rugilah al-lazina khasiru amusahu. maka rugilah akan hidup dirimu di jahannam maka kekalah kamu al-khalidun dalam neraka saja. eh talfahu hujuhahu munnar wahum fiha maka api neraka akan membakar akan muka-muka mu -muka -muka -muka. dan tinggallah kamu di situ selama-lamanya wa na'udzubillah eh apabila Allah kata begitu kan senyaplah nah tuan-tuan kita baca dah hadis dulu ada lagi orang yang mati lebih mulia lagi daripada mati syahid eh bukan mati syahid orang yang pergi jari Allah tapi dia tak mati tapi dia pergi pereh. banyak lagi eh? kemudian kata Jabir lepas ayuh dia ayat gitu kepada Allah kata Jabir wa unzilat hazihil al-ayah wa la tahsabanna allazina fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun Atau kama qad tuul haya la la qura wa la tahsabanna allazina jangan kamu menyangka dan jangan kamu menganggap bahawa mana-mana orang yang mati dalam medan peperangan yang berjuang kerana Allah supaya di Palestin mana-mana hamah kau tak kira lah siapa-siapa dia. Eh, siapa-siapa yang berjuang semata-mata kerana Allah. Tidak ada lain selain pada Allah. Amwat mereka ni hidup. Dia tidak mati. Bal ahya'un inda rabbihim. Bahkan mereka hidup di sisi Allah. Bahkan Allah yurzakun. Allah beri rezeki kepada dia. Tapi hidup bukan hidup sebagaimana kita hidup di dunia. Tetapi dia hidup sebagaimana hidup di sisi Allah. Tapi nanti dia hidup. Suara Rasulullah hidup. Eh? Rasulullah hidup. Setiap benda yang kita selawat Allah salli ala Sayyidina Muhammad, dia akan jawab. Setiap manusia berselawat kepada Nabi akan dibentangkan kepada Nabi Muhammad setiap selawat. Nabi akan jawab. Sahabat tanya Nabi, sahabat kata Nabi, macam mana Rasulullah haram tak? Telah diharamkan ke atas mana-mana bumi. Eh, ya, ya apa ni orang yang mati, dia tidak akan dapat menjawab mati. Nabi kata, Inna Allah, eh, Allah mengatakan bahawasanya harrama hmm. alal ardi mengharamkan ke bumi takkul ajasamul anbiya maka tubuh-tubuh pokok para para anbiya. tubuh orang orang anbiya ini tidak akan dimakai oleh bumi baik itu dia eh nah, jadi nak ayat kepada kita tuan-tuan ini hadis sahih tuan-tuan hadis sahih nah. jadi dengar pada ni Rasulullah nak ayak kepada Jabir muntah sabit muntah bebek berbeke muntah sahaduk kata ke ayuhmu ayuhmu butir ni Jabir eh, buteh butir saja-saja buteh. tetapi ayuhmu butir ni semata-mata untuk nak tanggung mu dengan adik-adikmu Maksud dia itu Buteh dia bukir saja dia buteh ni untuk nak mewah diri dia tetapi dia buteh semata-mata kerana untuk nak menanggung mu dan juga adik-adikmu untuk makan tu hari-hari. Ayahmu ni orang jauh. Mu jangan meletak ke beban kepada ayahmu. Begitu juga kita. Adik nak bagi pengajaran kepada kita, jangan sekali-kali kita membebankan ibu bapa kita. Kita susah mana hidup atas dunia ni jangan sekali-kali kita menyalahkan ibu bapa. Begitu juga anak kita yang susah, dia tak dapat pengajian yang tinggi ataupun apa yang telah ditetapkan oleh Allah, jangan kita menyalahkan ibu bapa. Ibu bapa ni buat yang terbaik dah untuk anak-anak. Kita sebagai anak, dan kita juga sebagai pok eh, kita kena kenal dan kita kena buat yang terbaik jangan kita sekali-kali jangan sekali-kali kita hidup atas dunia ini kita nak ingat ya. eh, jangan sekali-kali eh? jadi bagulah lasda jabe betapa pengorbanan ayah dia Nabi itu nasihat ini sahabat Nabi tuan-tuan orang jami syurga tapi sifat tu dia ada. Apatah lagi kita. Sebab kita kena minta dengan Allah Subhanahu SWT nah eh, kita kena minta dengan Allah Subhanahu wa taala supaya kita sentiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, dalam sebuah hadis An Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu wa sallallahu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala qatla ukhud ba'da samani sinin talmuadda lil ahya' wal amwat. Nah. Ini hadis tadi saja. Daripada Uqbah bin Amir dia kata Nabi SAW eh, panggil para-para sahabat orang mana-mana orang ada panggil semua para sahabat untuk tujuan nak semaya jenazah kepada mereka yang telah terbunuh dalam perai uhu 8 tahun yang lalu Nabi rasa seringat Nabi rasa teringat nak teringat kau saya-saya yang mati dalam perai maka Nabi panggil orang mana-mana orang hidup untuk buat semaya raib. Untuk buat semaya jenazah kepada sayang-sayang dia yang meninggal dalam peperangan Uhud. Lepas tahun yang lalu. Perangan Uhud berlaku pada tahun 2 Hijrah. Lepas lepas tahun pada 10 Hijrah. Dekat Nabi nak mati lah. Nabi panggil saya say untuk nak semaya jenazah. Ulama khilaf. Boleh ke nak semaya raib? Boleh. Ulama kata boleh semaya raib. Tak ada masalah. Lepas tu boleh ke tak semaya? lepas mati tu lama dah 10 tahun, 5 tahun, apa tahu. Pelamuk khilaf di sini. Boleh ke tak semaya? Tuan-tuan nak -tuan, semaya ke ayuh tuan-tuan? Masa tu tuan ayuh ayuh masa masa mana tuan-tuan ayuh meninggal tu kita kecil lagi. Tak ada nak semayang jenazah. Kita tak reti lagi, bodoh lagi. Eh, tukar lagi. Lu Allah nak apa tak reti lagi. Maka apa boleh reti duk belajar, duk mari mengajar kita gini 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 dengan dengan dengan. Boleh bezalah fitah oh, dengan qul Allah. Dulu kata baca qul Allah, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita baca uh, surah ikhlas, alhamdulillah rabbil alamin tukar balik. Jadi apa boleh reti kita nak semaya jenazah kata ayah kita. Boleh ke tak? Ulama khilaf. Maka setelah jamhur ulama mengatakan bahawa boleh semaya jenazah walaupun sudah mati 20 tahun yang lalu tetapi dengan syarat kita yakini jenazah yang nak kita semaya itu jasad dia masih utuh. Kalau tuan-tuan yakin ayah tuan-tuan tu tak nak tak makan boleh semaya. Tapi kalau yakin ayah kita tu nak makan dah lepas 20 tahun mati tinggal korok-korok lah kau tak boleh semaya lah. Itu jamur ulama. Tapi kalau yakin ayah kita hidup ayah kita tu segar apa ni tak pakai booming boleh saya tak pokok kita ni pakai bom lakon eh pokok kita ni masuk eh? masuknya berebut ulat-ulat nak makan pokok kita duduk belakang belawak nah masuk tu sorok ulat-ulat ye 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 oh tu pokok-pokok aku -pokok, -pokok, pokok, pokok tu, subuh belaka tu pasal baja baja subuh pokok-pokok tanah dia subuh pokok subuh kan eh? Kecuali anak kita, mana-mana anak kita yang hafiz. Itu janji Allah. Orang yang hafiz Quran, orang yang hafiz hadith, 40 matan hadith, bersama dengan perawi-perawi dan juga matan dia dan juga memahami konsepnya, orang juga itu tidak akan dimakan oleh bumi. Itu satu. Sembilan lagi ada lagi. Seserah pada Allah. Kalau tuan-tuan kuat sedekah, tuan-tuan orang baik. Mungkin okay, tu hendak bagi, tu hendak bagi. Itu hak milik Allah. Tapi hak pastinya, hak orang hafiz Quran, itu janji Allah, tubuh dia tak akan dimakan. Mana-mana anak-anak kita ataupun mana-mana hafiz yang telah meninggal dunia, secara otomatik boleh kita semai jenazah walaupun dia mati. Itu pun budak-budak ni. Budak-budak yang mati terbakar di kumpul dulu. Kalau nak bakar ke buah-buah oh, saya sayang dia ni. Boleh semai jenazah dia. Eh? Sebab dia yakini, dia, dia, dia tidak, dia utuh lagi jenazah dia. Tapi kalau sebuah kita, oh tak sah. So. Eh? Kita tak bayar. Tayyib. Ya. Kal muwadak lil ya wal amak. Nabi semai pada masa tu. Seolah-olah so Nabi mengang, Nabi rasa seolah-olah semua semua dia mahu hidup. Noyak hebatnya Nabi semai ya ini. Baduan. Kal muwadak. Seolah-olah so so untuk so hari perpisahan. Haji wahai perpisah. haji wadah haji wadah haji wadah haji perpisahan wa untuk ayat seolah-olah baru pisah orang hidup dengan orang mati dia ayatnya kocok dengan Nabi Semayah rindunya sahabat kepada para sahabat Omni hmm. kata kita semayah ajak semayah-mayah tahu mana tu pun kadang ada mati anak tak semayah-semayah dia duduk menceloh menceloh dinding duduk buah ayuh mati tu orang lain rupuh orang Mayat-Mayat. Maya. jadi anak lebih utama lagi semayah jenazah Eh, anak lebih utama, anak kena semaya, anak kena mandi, anak kena turun dari kubur, anak kena pakai kain kafe. Oh tu sebaik-baik akan dikhabarkan oleh malaikat. Malaikat kata kau kita yang mati. Tengok anak ni terus semaya ni. kita. Kalau anak kita duk tok harga satu duk semaya lihat-lihat lelak lihat, lihat, anu lihat. anak mung dia tepi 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 nyelon. Tu orang yang maya. Nah, ini untuk anak-anak yang baik. Ni. Nah, Sebab itulah ada kematian kena cari orang, -orang yang baik. Hmm? orang yang baik, orang yang jujur. Ini hak lebih, lebih utama lah. Kal muwaddaq lil ahya wal amwat. Selepas saja Nabi semaya jenazah, summa tala al mimbar. Nabi naik mimbar. Lepas semaya jenazah Nabi naik mimbar. Bakalan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu Nabi bersabda, Nabi kata ini baina aidikum farak. Aku ni Nabi kata tak lama dah. Nabi kata ini baina aidikum farak. Aku dengan popok mu ni mungkin tak lama. Apa dah Nabi kecek gini, sahabat semua terkejut dan Nabi sedih. Nabi kata aku ni mungkin akan dipanggil oleh Allah. Eh? akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dan nabi kata sepeninggalan aku selepas aku mati ini nabi kata wa ana alaikum syahid dan aku akan menjadi saksi kepada kamu aku akan jadi saksi kepada kamu kalau mu beriman kepada aku beriman kepada Allah beriman kepada aku aku akan jadi saksi kalau mu kalau mu apa ni bersedekah sebagaimana aku royak oh Aku akan jadi saksi kepada mu di depan Allah. Kalau membuat akhlak yang baik, aku bersaksi terhadap mu. Di depan Allah bahawa mu adalah aku jadi saksi. Segala-gala aku menjadi saksi di depan Allah. Kodamu. Nabi kata. Hah? Sahabat sedih. Inni baina aidikum faraq wa ana alaikum kahida. Dan aku akan menjadi saksi. Apa juga perkara yang kamu buat. Sekiranya kamu berkorban kerana aku, kerana Allah. Aku akan jadi saksi di depan Allah Subhanahu wa taala. Wa inna mau'idukumul wa inna mau'idukumul hauw. Dan kamu akan mendapati janji-janji Allah kepada kamu untuk beri telaga hauw. Kamu akan dapat telaga. Telaga aku di Padang Tuan-tuan, kita di Padang Mahsyar ni tuan-tuan kita tidak diberi makan ni, tidak diberi makan ni, minum ni. Bayangkanlah. Sepanjang kita duduk di pada masyarakat sebelum kita dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala di mizan, di timbang. Diberi suratan amalia kita ni. Kita tidak diberi makanan. Dan tidak diberi minuman walaupun setitik pun oleh Allah. Tuan-tuan bayangkanlah. Minum air peluh tu, air nanuh tu. Maka bagi orang yang beriman, minuman makannya dia adalah zikir kepada Allah. Orang okay, beriman dia ingat tu hari jadi kenyang sendiri. Dan kita akan berlaku proses dia bangun daripada kubur tuan-tuan. Kita bangun daripada kubur. Kita akan pergi kepada masyarakat. Selepas daripada masyarakat, kita akan pergi kepada satu tempat untuk menerima amalan suratan amalan kita. Eh? Sama ada kita dapat tangan kanan ataupun tangan kiri. Lepas tu kita akan ditimbang. Nizam. Lepas kita tiba, kita akan pergi jalan. Sebelum pergi ke Sirotin Mustaqim, kita kena pergi dulu telaga. Oh, telaga Nabi. Berapa ramai manusia yang ada atau muka bumi ni, yang duduk di padang masyarakat, yang orang Islam pergi telaga ni, tapi dihalau oleh malaikat. Sebab dia dihalau, hanya Allah saja yang tahu. Orang Islam, orang kafir, memang tak menagih lah. Malaikat akan halau pokok Islam. Oi, oh, antara salah satu yang dihalau dia zalim kepada manusia semasa mana hidup atas dunia. Zoling dengan nata. Sepak nata, sepak kucing. Eh? kucing yang ambil ike Ike tawa so yang sepak nong di batin. Eh? Zoling Kok nyanyo kok orang. ni ini akan dihalau oleh malaikat, tidak akan dibenarkan menghampiri telaga Nabi tidak diberi setitik air pun oleh Rasulullah. Allah tak akan bagi. Tetapi orang yang baik akan diberi minum daripada telaga haus. Kita minum setitik ya tuan-tuan. Kita akan hilang dahaga sampai kepada masuk surga. Setitik yang minum bukan banyak. Itu dah disebut dalam Quran. Dalam hadis Rasulullah. Tapi nak boleh setitik tu. Ada umur benar kita. Maka Nabi kata wa inna mau'idakumul hau. Janji Allah, apa yang dijanjikan oleh Allah untuk kamu dapat telaga akan dapat. Wa inni la anzura ilaihi min maqami hadza. Nabi dia tengah Nabi dia tengah khutbah, Nabi kata sekarang ni lo ni lo ni. Aku tengah kecek Nabi kata ni aku sedang tengok. Aku sudah Allah buka hijab. Aku sedang nampak telaga hau padang masyar. Lo ni. Aku duduk kecil dengan bapakmu -bapa ni aku nampak tu yang buka hijab. Besarnya telaga hau. Yang Allah beri kepada aku. Dan aku dulu ni aku duduk tengok. Besarnya telaga hau. Nabi kata, Wa inni demi Allah. Aku bersumpah. La anzura ilaihi mimakami azah. Tempat aku duduk dan ni Allah buka hijab. Allah buka hijab tuan-tuan. Allah subhanahu wa ta'ala ni. Apa yang sebab tu Nabi kata. Apa yang aku dengar. muntok dengar. Apa yang aku nampak, mu tak nampak. Sebab tu aku tu dah ayat ke popok mu. Aku ingatlah. Kalau aku nampak, kalau mu tak nampak, banyak. Aku dapat syurga, aku dapat neraka. Aku dapat bagaimana perbicaraan daripada masyarakat. Proses dia, walaupun tak berlaku lagi. Tapi tu yang tunjuk dah aku. Orang tua, orang tua ini. Aku dapat bagaimana manusia dicakup kakinya semasa mana melintas. Sirotin mustaqim. Orang selai belakang tu. Tetapi dia nama Aku nampak. Dan aku dengar apa yang kamu tak dengar. Aku dengar bagaimana rintihan orang dari kubur. Aku dengar kamu tak dengar. Sebab tu Dabi kata kalau mu tengok, kalau mu boleh tengok, dengar apa yang aku dengar. Mu boleh tengok apa yang aku tengok. Nascara, nascaya, eh? Ladahitum, khali, ladahitum, khalilah. Nescaya kamu akan ketawa sikit. Labaqaitum kasirah. Nescaya kamu akan mat, eh? menangis banyak. Nabi kata, "Wa inni la azu la anzuru ila mimma haza." Aku tengok. Tuan-tuan, hadis ni tuan-tuan daripada Iman Bukhari ni, status yang paling tinggi sekali. Ni hadis. Ruah al-Iman Bukhari ni. Cerita ayat lagi ni, Iman Bukhari. Saya ulangi ini hadis sahih. Ini hadis darjat yang tertinggi sekali. Eh? Amin aku. Wa inni lastu akhsha 'alaihim an tushrik. Nabi kata lagi. Eh? wa inni lastu. Nabi kata demi Allah. Aku sekarang ni aku tidak takut popokmu. Nabi kata kepada sahabat. Dan selepas daripada mu. Tentang kamu syirik kepada Allah. Aku tak takut. Sebab aku tahu kamu tak ketinggal islah. Islam. Aku tahu umat aku ni banyak tidak ketinggal islah. Islam dia ke mana-mana dia patah nak Islam. Walaupun dia tak semayal be. Tapi bab Islam ni jaga. Sama macam mana di kumpul. Kau oh, tak semayal be tapi juga Islam. Sama. Betul <tuh> tak? Nabi kata ini lastu wa ini lastu akta alaikum an tushrik Aku tidak takut sikit pun ke atas kamu untuk apa kamu untuk kamu, kamu syirik. Walakin ni akan tetapi apa ya yang paling aku takut kepada kamu aksya alaikum ad dunya anta pasu dunia. Aku takut kepada kamu dan kepada umat selepas daripada aku ini berkenaan dengan dunia. Kau dah berubuk dalam semua dunia tuan-tuan. <tuh> lah semua. Kau dah berkekoh dalam dunia ni semua. Harusnya dunia. Betul tak? Dulu ya dunia, dulu ya. Baik, baik. Ha. Tak ada orang sampai dalam ikhlas sampai ni. Semua dunia. Tak ada kan? Ambo ni. Tidak semua harta ni harta ni apa ni Uh, duit ni bukan utama. Tetapi segala benda ni perlu ada duit. Baik dah. Nah. Oh. Ini bukan saya kata tuan-tuan eh -tuan, ya? nabi kata. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata dalam al-Quran, dalam surah Al-Hadid. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر بالاموال والاولاد. ketahuilah oleh kamu dia kata sesungguhnya kehidupan dunia ini adalah permainan Di ujung teket 180 ya. Tapi ramai lagi. Ramai lagi. Apa tak lagi di depan. Masjid buat macam mana pun. Percuma. Buat makan. Ha. Ni duduk makan hari-hari. majik kita ni. Muka tulang ni yang mari. Buat makan. Saya mana. Boleh kambing. Boleh utar ke beliau Muka ni yang mari. Sebab apa? Sebab dia bukan main ni. Masjid ni bukan main ni. Bukan la'ibun. Bukan saya ayat tu, saya ayat. Tuan-tuan nak marah marah. Buatlah pakai negara apa? Buatlah sepinir ke? Buat mikari ke? Buatlah khutuk ke? Habis. Buat sedap sama mana pun. Aku bu. bu. bukan ni yang mari. Pasal dia bukan la'ibun. Terah buat konsep. Manggil. Siapa dia siapa dia mari? Buat pentah atas ni. Atas tali air. Depan masjid penuh lah mari percuma. Pak masjid dia pakak mari duduk lagi. Bukan mari nak sembahyang, mari nak dengar konsert. Sebab dia lahun. Begitu juga, eh, laibun Walahun, lahun perhiasan. Wa fil aula. Aw Kita berbangga-bangga dengan harta dan juga anak-anak. Tuan-tuan, -anak. tuan-tuan, uji Tuan-tuan, ada lelaki tu ada ada cucu. Tapi ada cucu, we ada cucu dah we. Ada cucu. Lah. Ada cucu lah, Ha. nah, ha. ada cucu. Anak balik um, kita kata we contoh. Berapa ramai? Balik daripada kumpul dekat nak raya. Kita hok dok biasa konsisten nak mari masjid, tiba-tiba anak cucu balik waktu. Tak mari masjid. Pasal nak, nak, nak sambut anak cucu baru. Kau kisah tu, bukan nak kata. Tapi itu realiti. Nah. Sebab terawih. Eh? Seminggu duduk puasa. Seminggu gaya. Tak ada dah kosong dah. Mak majik. Pasal anak cucu balik dah. Dua pun. Semua pakai tak pergi berlaku dah. Oh, oh, oh. Dia rasa suka. Dia betul. Abie. Itu hakikat betul. Asal rasa suka. Dia rasa Nah, itu hakikat. Mereka kata, ah, oh, sedap, sedap, kecek. Ya, ya, sedap, sedap, sedap. <laughs> Saya ikhlas, saya ayat tuan-tuan. Sebab saya tuan-tuan. Ya, saya ngajar tuan-tuan ni, saya nak ikhlas tuan-tuan. Bahaya resiko ngajar orang okay, ni. Apabila saya ngajar, saya tak amah, saya akan tanggung dosa saya kena minta amal. Setakat mana saya boleh amal, saya amal. Tapi kalau saya tak boleh amal, dari hadis Nabi Allah, saya tak mengajar ke orang, saya minta amal pun dengan Allah. Ya Allah, maaf kau. Aku tak mampu. Kan. Tapi setakat saya boleh amal, saya amal. Setakat mana saya boleh. Kok mana saya dah baca tuan-tuan. Semasa berapa tahun saya dah mengajar. Sebab ke cucu saya. Anak saya balik, cara apa dia saya semasa ya. dia pun balik membalik, balik membalik, balik-balik. urusan dengan anak-anak bini. Kita pergi rumah, pergi bilik dia duduk leh tu tak ganggu lah yang nak bismaya ke apa dia tak ada kata abah ayat ke bawah tin oh abah kita klik tak ada lagi makan sekali nasi dia bisa makan nasi makan pokok dia tak satu nak tunggu tunggu saya klik maya tak setuju tunggu nak tunggu tak apa saya tunggu tak apa tak apa saya tak hati saya buat setakat mana saya mampu saya tak ajar tuan-tuan saya tak kecil saja saya takut. Saya takut nak dakwa kepada Allah s.w.t. Takut mana saya boleh buat, saya buat. Kalau saya tak boleh buat, saya minta maaf. Ya Allah, apa yang saya boleh buat. Sebab kita sudah sudah diberi peluang oleh Allah s.w.t. Saya bersyukur. Mari saya ambil darah. Ini ayat kes. Ambil darah. Cik sepintar. Cik sepintar, Duto kebiji. Tu mau ni, alhamdulillah. Orang stro tu mau, wabin dia tu papa tu tu jatung tu mau, apa ni, kucing tu mau, ay, kucing, dua ada tiga point tujuh. Jadi anak saya video kompon tu, orang tu tu dia kata, eh, apa hal kita tu, cuma apa? Kata nyawitin orang saya. Kita patah, dia tak patah ke satu, mahal bako comel. kita hot, hot ni penuh lagi. Hati tak comel, kau tak comel. Saya pun cakap nak. Saya minta Allah SWT. Panjang umur. Untuk berkhidmat kepada orang. Kalau nak ambil saya, masa saya duduk ngajar. Dia buat tu, duduk ngajar. Nah. Ini tuan-tuan. Watakasurum fil au amwal berebut-rebut be ada lain harta betul Ini oh, tu tuhan rakyat bukan Nabi rakyat sebab tu tuhan kata Al-Hakumut Takasur belum lumbo dalam mengejar segala kekayaan tak akan selesa hatta zutumul maqabir sehingga dia masuk kubur begitu juga wa ha? takasur fil awam awla bukan saya kata belum lumbo dalam harta belum lumbo bagian berbangga dengan ini. الله بوء كما صلى غيصن اجبل الكفار نَبَاتُهُ ثم يَحِيْجُ فطرة المسرة ثم يكونه طاما وفي الاخره عذاب شديد ومغفره من الله ورضوان الله سبحانه بعده يا ان غير صالح انه غير صالح Eh? Eh. Kemudian eh qala Uqbah kata Uqbah perawi hadis ini Uqbah bin Amir dia kata kana akhara nazratin nazratin nazartuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau kama qala ar-riwa al-Imam Bukhari kata Uqbah ini adalah merupakan khutbah Nabi yang terakhir ini kali terakhir aku tengok Nabi kecek dan inilah merupakan terakhir. Lepas tu Nabi tak naik-naik uh, memba. lepas tu Nabi wafat menemui Allah Subhanahu SWT. Ini ucapan Nabi terakhir. Sebelum dia meninggal dunia. Katanya Uqbah. Maknanya betul lah Nabi kata bahawasanya ini baina aidikum farak. Aku ni tak lama lah. Nabi sudah tahu bahawa dia akan dipanggil oleh Allah. Jadi sebab tu dia buat. Dia beritahu apa yang apa dia tahu hak dia nampak dan hak dia dengar. Maka dia beritahu kepada para sahabat supaya berhati-hati dan beringat-ingat dengan apa yang Nabi Oya. Nabi bukan takut kepada syirik, tetapi apa yang Nabi takut kepada Ya tuan, tuan Jadi setakat itulah. Nah, yang berapa itu insyaAllah kita masuk dari bahagian kubur sikit. Dia, dia, sedar, dia sedar sedar diri sikit lah korak. Dia tahu bela, tak tahu sedar diri buat itu. Sedar diri sikit. Ha, jadi setakat dulu. Ada soalan nak tanya? Ada soalan? Tu nak tanya? Tak ada. Sini memang ada alim lah tu. Biasanya lebih kurang yang majik aku Memang ada alim. Lalu majik mahu pakak tu, dia jari nanya semua. اذا له ليس به السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم وارفع شره. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجينا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله